Dalam pada itu, tinjauan Astro Awani mendapati guru-guru menyambut baik peperiksaan baru yang bakal menggantikan PMR, iaitu pentafsiran berasaskan sekolah menengah rendah PBSMR bermula tahun depan. Jadi bila ada PBS ni, kita cuba memberi perhatian kepada semua golongan. Jadi maknanya dalam satu kelas dia akan ada pelajar pandai, sederhana dan kurang pencapaian yang agak kurang baiklah. Jadi bila ada PBS ni, cikgu tu lebih fokus. Dia boleh tahu, okey, pelajar untuk yang macam ni dia nak set aktiviti macam mana, sebab kita akan buat mengikut kemampuan pelajar. Cikgu lah sebenarnya kita perlu positif. Pelajar yang tak boleh nak naik ke ranking seterusnya, kita akan bimbing dan kita akan beri kelas-kelas yang sepatutnya untuk mereka. Kita sendiri tak boleh putus asa dan kita akan bimbing mereka supaya mereka tak putus asa. Ibu bapa juga turut memberi reaksi positif pelaksanaan PBSMR. Saya rasa sukses pada tahun ini because kita jadi pihak guru boleh melihat dari segi semua aspek, bukan sahaja ada pada peperiksaan exam. Jadi bagi saya itu pun tindakan yang baguslah. Kementerian Pelajaran buat begitu. Pemansuhan penilaian menengah rendah dilihat ada kewajaran kerana aspek pembelajaran ketika ini lebih berorientasikan kepada peperiksaan.